encima acá nada. Tanto la ríe. Chopper there. Oh, de. Aku dia anak tiri kan. Airdrop incoming. Bagus dia tu bawah. Tengah memilih-milih, tak apa lah. Cek lain lah. Oh, orang tu dah lari dah, dah pergi cek. Oh, ada kan? Jadi lain. Alright. Lagi. Airdrop incoming.
are you running? Why are you running? Hey, man, you can help me. Changing mag, cover me. Hello. Changing mag. EMP drone is ready. Ayita, using first aid kit now. Get the dog tag. Dah terempat. Ada orang tembak. Ada sniper ayo. Using adrenaline shot now. Oh, depan ada, depan ayah ada. Depan ayah ada. Depan ayah ada. Aku banyak gila spek. Go. Memang ada. The EMP drone is ready. Reloading, cover me. Kamu orang ni. Ni kena pakai internet eh? Kat atas tu. Ini buat atap-atap ni. Ya, mari. Tak boleh ni. Tak boleh ni. Need backup. Dia dah rumah. Eh, belakang. Aku jadi umpan. Aku jadi umpan.